Penipuan pinjaman tidak wujud di Selangor mencatatkan peningkatan sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP fasa kedua apabila statistik menunjukkan jumlah kerugian mencecah lebih setengah juta ringgit. Berbanding tempoh sama pada PKP pertama, peningkatan dari segi jumlah kes dilaporkan 24.4%, manakala jumlah kerugian 12.8%. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Selangor, Assistant Commissioner Muhammad Yazid Muhammad Yu dalam satu kenyataan berkata, dalam tempoh PKP 2.0 sehingga 25 Januari, sebanyak 51 kes dilaporkan membabitkan kerugian berjumlah RM617,758. Menurutnya, sindiket penipuan itu dikenal pasti menggunakan pelbagai media sosial untuk memperdayakan mangsa dengan menawarkan pinjaman dengan kadar faedah yang kompetitif berbanding institusi kewangan berdaftar. Setakat ini pihaknya menyelesaikan 31 kes berkenaan dengan tertangkapnya seramai 14 individu.